Halo, nama saya Lim Kuan Sing, dan ini nama produk saya, Molif. Oke, kemampuan teknologi saya ialah kemampuan mereka bentuk elektrik dan mereka bentuk mechanical. Dan posisi saya ialah keseimbangan dan pergerakan. Dan elemen saya ialah ruang dan warna. Electrical, mechanical, gerakan, keseimbangan, pergerakan, ruang, besar, warna, merah, kuning, itu. Okey, fungsi teknologi saya ialah rakan bentuk electricity. Fungsi ini ialah memberikan kuasa kepada lift. Tak ada memberikan kuasa kepada lift tak boleh gerak lah. Dan nombor 2 ialah rakan bentuk mechanical. Memindahkan kuasa kepada gear untuk menggerakkan lift. Ialah ni lah. Baterai ni ialah untuk menggerakkan. Ni lah untuk mempowerkan ini bergerak. Konsep saya ialah bentuk mengikut fungsi. Kerana. Okay. Dan harga kos saya ialah 801.50 sen. Banyaknya, sangat mahal daripada dan peras keuntungan saya ialah 96%. Dan ini money wang. Okey, kelemahan lift saya ialah lift semasa menggerak akan pusing kerana tak stable. Ini lift semasa bergerak ke atas akan pusing mana? Kerana apa? Kerana tak ada stick untuk support dia. Tak pusing lah. Tapi kita tak ada stick untuk support dia pusing saja. Cadangan penampabaikan ialah memastikan lift semasa gerak stable. Saya sudah cakap put two stick here support lift ini untuk menggerak stable, tak pusing-pusing macam ni. Semua orang agak selamat lah. Kalau kamu tak support ini semua diorang ini akan pusing dan mati tak mahu. Okey, ujian yang dijalankan dan saya telah memilihkan kaedah ujian parameter untuk mengujikan kefungsian dan kesesuaian produk Molif. Aspek yang ujian yang dijalankan ialah ujian kefungsian. Saya tak ada tempat lah. Ini saja. Ini kosong kerana saya tak ada idea lah. Ini akhir sekali saya lah. Terima kasih dan bye-bye.